kamu jumpai. Tiga bungkusan plastik yang mengandungi ketulak kristal disyaki syabu dengan anggaran berat kasar 6.98 kg di dalam kondominium tersebut. Jumlah dan anggaran keseluruhan harga pasaran dadah tersebut ialah lebih kurang RM488,600. Dalam kes ini, pihak narkotik juga telah menyita barang kemas, wang tunai, jam tangan Rolex, 3 buah motosikal, sebuah kereta dan sitaan lanjut juga ke atas akaun bank di mana jumlah nilai keseluruhannya ialah sebanyak RM294,989.77 dan 77 sen.